Welcome to Malaysia. Alif. Let me introduce to you my assistant, Alif. Alif, ini Kurosawa-san, Ozu-san dan Mizo Gucci-san. Dia orang nak jalankan penggambaran kat sini. Oh. Nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you. Orang nak shooting dekat Abang Market kita? Haa. Dia orang impress dengan drama Sayap Bagimu. Oh. Jadi dia orang nak buat versi Jepun. Oh. Tapi pelakon minta sama. Pelakon minta sama? Ali Sata tu pada cakap Jepun ke? Dubbing suru kara daijoubu nan da yo. Malayago mo sukoshi daijoubu da shi ne. Mondai nai. Alif-san. あなたの顔は 99.7% 俳優のアリフ・ササさんと一緒だよ。はい。あなたは双子になることができる。しかし、あなたの鼻は少しでかい。はい。じゃあ、リクさん。Guys, Alif will make sure your shoot goes smoothly and successfully. Okay? はい。Cik Izran faham tadi? Eh, kan ada sehari kata. Habis lepas ni, kita dapat jumpa pelakon-pelakon Sayap Bagimu tu. Sebab itulah saya kena bersiap. Sebab saya nak jumpa pelakon idola saya. Oh, Cik Izran minat Risa tak? Eh, bukan dia. Nah, pelakon yang hebat, yang handsome tu. Izran Yusof, saya tengok dia berlakon dari zaman Portugis masa serang Melaka. Oi, lama tu. Punya tua kawan tu eh? Tak adalah mana tua. Dia tu awet muda lah. Ya ke? Eh, ni Siti Elizad pun ada. Kalau awak nak jumpa boleh? Seganlah saya. Bukan yang kecan pun. Eh, kita mana tahu. Tak cuba, tak tahu. Hai, Cik Izlan. Jarang-jarang tolong supermarket ni. Rare ni. Awak mesti biasa tengok saya kat TV ke? Ni nak autograf ke? Oh! Eh! Cik Izran Yusof, pelakon tu. Saya minta maaf. Yalah, saya lupa cik tengah syuting drama dekat sini. La ilaha illallah. Saya Alif. Saya penolong pengurus dekat sini. Kalau ada apa masalah, boleh beritahu saya. Saya boleh tolong. Nak beritahu, yang pengurus store saya punyalah minat dekat Cik Izlan. Katanya dia tengok drama Cik Izlan dari zaman Portugis sekarang Melaka lagi. Kakak, dia datang, dia datang. Okinawa. Arigato. Konnichiwa. Hai. Kat mana saya nak dapatkan nasi ayam sambado eh? Sana. Oh, kat sana. Okey. Tengah lapar. Nanti kalau ada orang cari beritahu saya kat sana eh. Thanks. Oh. Jual sos cili? Ya. Yeah. Saya pun suka sos cili juga. Nanti saya datang balik eh. Kau seronoknya. Dia nak try sos cili kita. Mana Alif? Mana Alif? I rasa tadi I macam tambah dia. Alif mana? Alif kita? Tadi bukan Alif kita. Kitalah. Ada siapa lagi? Saya ada Alif Sata. Penyanyi, pelakon, popular tau. Oh, I ingatkan itu Alif kita. Tak. Kalau Alif kita, hidung dia besar sikit. Tapi comel. Ayah, malangnya. I ingat nak suruh Alif recommend I jadi extra untuk itu pengarah Jepun tu. Oh. Sebenarnya I ni berpengalaman untuk pelakon tau. Oh. Wow. Kiam pernah berlakon ke sebelum ni? Iyalah, I pandai berlakon. Tiap kali ada production perlukan orang berlakon jadi mayat, mesti dia orang akan panggil I. Mayat. Can I ask which one of you is the director? われわれみんなですよ、ビンさん。何か台本に問題ありますかね？Yes, I actually feel my Chinese character is a little bit evil and greedy, and he tends to give a lot of bribes. I mean, I feel stereotype for Malaysians is enough. Maybe you don't really need a Japanese version.
すいません。見過ごしてました。この撮影は日本人のキャラクターであなたやりますよね。OK? I like that idea. That's good. That's good. Thank you, thank you, thank you. Eh, guys. Tengok tu. Mak ada. Dari sini ya. Muka dia sebijik macam Abang Mak. Mak, celah mana? Rambut? Tu lah. Hei, korang kenapa ni? Tadi Mak Adam ada kat situ. Ni, Haris ni kata muka korang sebijik. Tapi Ayan Jay, celah mana tak sama dia, tak tahu pun. Abang Alif, dah tukar baju pun. Jom, kita dah nak mula shoot dah. Mula shoot? Tuan Director, saya dah jumpa Abang Alif. Arif-san, sekoshi hana okiku nai? Saya Alif. Bukan... Tabun make-up da na, kore wa. Zettai ni kore ne, okki hana mo waruku nai yo. Nihon no shishousha wa hana okki na haiyuu ga suki nan da yo. No, really? I'm not Alif. Iya, demo, kare, wakatteru. Honto umai. Mo, daihon iranai ne. Kita tapaya rihaso. Terus shoot! Terus shoot? Terus shoot? Shoot apa? Silence on set. Take one. Bro. Three, bro. Two, bro. One, action! Siti. Oh, Siti. Kenapa awak berjumpa dengan Alif kat sini? Sepatutnya awak ke dalam masjid perkahwinan kita hari ini. Alif! Katakanlah yang awak cintakan saya. Bagi tahu kepada seluruh dunia perasaan awak pada saya. Sekarang sudah episod 370, Alif. Penonton nak tahu sekarang juga. Saya belum bagi. Alif, jangan bagi tahu sekarang. Sebenarnya saya sendiri tak dapat nak pilih sama ada Alif ataupun Mak Adam. Sebabnya saya rasakan bila nak buat pilihan ni macam kita nak pilih makanan yang sedap sangat kat dalam Ion ni. Susah! Alif, saya tak peduli. Awak jangan dengar cakap perempuan ni. Ketepi kau. Jangan! Awak kena bagi tahu jawapan awak sekarang juga. Betul tak, Mark? Ya, betul. Penonton dah tak sabar nak tengok hingga ke finale. 606 episod terlalu panjang tu. Jangan bagi tahu sekarang. Penonton memang suka tertunggu-tunggu. Ending dia gantung, dia tersangkut. Jangan bagi tahu. Jangan tahu, Alif. Jangan dengar cakap perempuan ini. Bagi tahu. Bagi tahu perasaan ya, awak pada saya. Jangan rampas dia dari saya. Sekarang juga, Alif. Tidak. Jawapan, Alif. Cik Zai, saya mimpi pelik betul. Cik Izlan jadi pengurus stor. Saya ni jadi penolong pengurus stor. Cik Izlan memancing dalam ofis lah. Kita ada penggambaran kat sini lah. Pelik betul lah. Apa yang awak merepekkan ni? Awak pingsan? Mungkin awak stres kot. Sebab saya minta awak buatkan ucapan masa staff meeting tadi. So macam mana? Dah bersedia untuk jawatan baru awak, Chief Technology Officer. Okey? Jom saya kenalkan awak dengan semua staff.